Kau main macam faham. Kau main ini. Kau punya tangan tak ada, jaring kau tak ada. Ya. So kita jangan diperbodohkan. Maka saya sebut di sini, tidak ada satu ilmu dalam agama tentang menenung nasib. Bahkan siapa yang bersekutu, maka mereka dianggap sebagai orang-orang yang menyekutukan Allah SWT. Seolah-olah orang yang menenung nasib itu lebih tahu daripada Allah SWT. Dan apabila kita percaya seolah-olah kita membelakangkan Allah SWT, seolah Allah tak berperanan untuk menentukan takdirnya. Yang ini dia sangkut paut dalam masalah akidah kita. Para jemaah yang saya hormati sekalian, mari. Agama ni dia bukan larang kita dengan teknologi. Silakan. Tak? Anda tengok bagaimana budak kecil dengan hibiscus ke. Orang Cina yang expert. Kita kata teknologi. Ilmu. Belajar. InsyaAllah. Cucu saya, kita tulis 19 minus 3. Dia ambil hibiscus tu. Pandai ya? Apa? Umur 3 tahun. Pandai. Kita letak lagi 20 plus 10. Dia ambil hibiscus 30. Dia tulis. Pandai. Bolehlah, tak salah. Tapi bila anda dah gunakan benda tadi untuk menentukan nasib, bye-bye. Begitulah dengan dia ini teknologi dan sebagainya dah. Kita perlukan formula untuk mengetahui tentang dia ini berapa besar kawasan ini kan, algebra. Kita tak ada ilmu tadi, kita tak tahu berapa besar ni, nak beli kapet ni berapa besar. Kan? Dengan ilmu algebra kita dapat tahu kawasan ini berapa dia punya bidang, berapa dia punya panjang dan sebagainya, kita tahu. Dan barulah orang boleh quotation berapa harganya. Clear? Ilmu tu penting. Tapi jangan gunakan algebra untuk menentukan nasib. Dengan kod tadi tiba-tiba dia boleh menentukan nasib. Tak boleh. Meramalkan dia ini ramalan cuaca, ulama sudah bincang 1000 tahun dulu. Maksudnya dia boleh aja lah, pasal dia bukan tentukan nasib kita pun dia lah. Dia tentukan nasib keadaan, dan itu pun tidak ada satu orang mengatakan 100%. Tak ada. Dia hanya memberikan sebagai jaga-jaga aja. Itu kan bagi saya tak ada kena mengenai akidah. Maka tu saya ajaklah, mari kita belajar agama. Tolong lu orang Melayu, maaf jahil batin, tak ada kena mengenai hidup, apalagi sudah mati. Dulu rumah orang Melayu biasanya atas pintu tu ada ladang kuda. Kan? Ladang kuda kan? Orang muda-muda tak tahu lah, yang tua-tua anggur. Ada juga rumah aku. So ladang kuda tu yang menentukan heng ataupun sui. Ladang gitu. Setan takut nak masuk tengok ladang kuda tu. Dia tak tahu kuda tu pun setan. Ada pula yang ini kuda laut lagi satu. Tu ladang kuda lain. Ladang kuda tak ada. Kuda laut pula. Kan? Macam-macam tangkal. So ini semua sama. Benda-benda ni menentukan nasib kita. Agama larang keras. Tolonglah, buanglah benda-benda ni. Dia boleh menggugat dia ni akidah kita. Saya sebutkan banyaklah. Tolong, tak ada serapi jampi dan tidak ada tangkal-tangkal. Minta jawabkan. Jangan sampai ada lagi benda-benda ini termasuk meramal nasib. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan sambil-sambil kita belajar fikir, kita juga dapat jawab soalan daripada jemaah yang mana mari kita kuatkan iman kita. Mudah-mudahan Allah pelihara dan semai iman kita. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Tuhan kami mohon kepadamu Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami mohon Ya Allah, kuatkanlah iman kami Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, semai dan peliharalah iman kami Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, tetapkanlah kami dalam keadaan sentiasa beriman kepadamu Ya Allah. Jadikanlah iman ini di dada kami sehingga akhir hayat kami Ya Allah. Hidupkanlah kami dalam keadaan beriman, dan wafatkan kami juga dalam keadaan beriman. Wafatkan kami dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, jauhkanlah kami daripada segala macam perkara-perkara yang boleh mensyirikkan kami Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, jauhkanlah kami daripada segala macam diayah, propaganda yang boleh menyesatkan kami Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, peliharalah keluarga kami, remaja-remaja kami, anak-anak kami daripada budaya-budaya menyesatkan Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami mohon padamu Ya Allah. Ya Muqallibal Qulub, tsabbit qulubana ala dinika. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hati kami dengan agamamu Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami berdoa Ya Allah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, ajarkan kami perkara yang benar agar kami dapat melaksanakannya Ya Allah. Wa arinal batil batila warzuqna istinabah. Dan jauhkanlah kami daripada perkara-perkara yang salah agar kami dapat menjauhkannya Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami mohon kepadamu Ya Allah.
لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, janganlah Engkau cabut iman yang Kau telah berikan kepada kami, ya Allah. Kami mengharapkan hidayah-Mu, ya Allah. Sayangi kami, ya Allah. Rahmati kami, ya Allah. Berilah hidayah kepada kami, ya Allah. Jangan Kau ambil iman ini, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami mohon kepada-Mu, ya Allah. Jadikanlah kami, keluarga kami, anak cucu kami, remaja-remaja kami orang yang kuat imannya, ya Allah, yang jauh daripada melakukan perkara-perkara yang boleh mensyirikkan kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami mohon kepada-Mu, ya Allah. Jadikanlah pasangan-pasangan kami dan juga anak-anak kami penyejuk mata buat kami, ya Allah. Dan jadikanlah kami pemimpin yang amanah, yang jujur, yang dapat melaksanakan segala tanggungjawab kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami mohon kepada-Mu, ya Allah. Ampunkanlah dosa ayah dan ibu kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah. Rahmatilah mereka, ya Allah. Sungguh mereka telah pelihara kami sejak kecil, ya Allah. Kerana kami mereka susah, ya Allah. Kerana kami mereka lapar, ya Allah. Kerana kami mereka tidak banyak beribadah, ya Allah. Kau sayangilah mereka, ya Allah. Kasihanilah mereka, ya Allah. Rahmatilah mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, sihatkanlah mereka, ya Allah. Jauhkan mereka daripada segala macam penyakit dan fitnah, ya Allah. Jadikanlah kami penyejuk mata buat mereka, ya Allah. Bagi mereka yang sakit, ya Allah, kami mohon kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah. Sihatkanlah mereka seperti mana sedia kala, ya Allah. Kuatkanlah iman dan kesabaran mereka, ya Allah. Bagi mereka yang telah pergi, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, letakkanlah roh mereka di tempat yang terbaik, ya Allah. Terimalah segala amalan-amalan mereka, ya Allah. Hapuskanlah segala dosa-dosa mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Tuhan kami, permudahkanlah urusan-urusan mereka, ya Allah. Dan masukkan mereka dalam surga-Mu, ya Allah. Dan ketemukanlah kami dengan mereka di surga-Mu, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.